iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Sadaqallahu azim. Kepada tuan-tuan imam, seluruh pimpinan barisan surau, bapak, ibu-ibu, para muslimin dan muslimat yang hadir, sekian syukur pada Allah kerana malam yang ke-6 Dzulhijjah Allah memberikan kesehatan kepada kita. Nah, setelah beri sama-sama kita mampu mensyukuri sihat yang ada, terdatang ke surau sama-sama kita terus menambah takwa amal ibadah kita untuk berkenan di akhirat nanti. Pas kita sembahyang maghrib bersama-sama, melalui tahfidz yang mulai pengajian yang orang turun dari Mekah. Kita baca ayatnya, kita ulang-ulang ayatnya agar naknya bacaan ulang-ulang itu jadi betul bacaan. Tapi jangan lupa amalan juga nak kita ulang-ulang. Ini ulang baca amalan itu mudah-mudahan amalan itu jadi betul. Ya, jangan pula baca yang betul amalan salah. Ya, kalau baca betul amalan salah cukup bahaya akhirat. Ya, baca salah tak apalah, kurang sangat bahaya akhirat. Tapi kalau salah amal, dia yang bahaya akhirat. Ya, ayat-ayat Mekah terutamanya, tauhid, akidah. Baca ayatnya itu Mekah itu kita betul bacanya baguslah. Tapi kalau salah amal, asadi asbab surah ke abadah untuk selama-lamanya. Salah amal ayat Quran di Mekah dipanggil murtad. Salah amal ayat Quran di Madinah namanya fasik. Ya, akhlak Quran tak betul dipanggil zindik. Ya, akhlak Al-Quran tak betul akhlak kita itu dipanggil zindik. Ayat Quran di Madinah kalau salah amal dipanggil fasik. Ayat Quran Mekah kalau salah amal dipanggil murtad. Murtad masuk neraka abada untuk selama-lamanya. Fasik dan zindik masuk neraka sementara. Nah, ya, tak mungkin jadi betul. Kayak ulang kaji balik dia punya amal-amal Quran di Mekah khususnya dan di Madinah. Kita pelajari ayatnya, kemudian kita pelajari amalannya. Ya, yang tak termasuk golongan Nabi sebut. Zaman Quran yang kita ada itu dia akan berpisah. Nah, ada innal Qur'ana, ingat umatku, innal Qur'ana, sesungguhnya Quran itu satu hari nanti sayap tarikoni dia akan berpisah. Ya, tak akan rujuk pada Quran. Abah Sultan terus betul-betul tak akan rujuk ke Quran. Nah, contoh kita yang hadir pun lah ya, tak rujuk sangat pada Quran. Sayap tarikon dia akan berpisah kata Nabi. Ya, contohnya kalau kita kahwin bersanding depan rumah tu, duduk alam bersanding nafis kita tu, tanya tak pada Quran. Aku Quran ni salah tak ya? Duduk ke depan pelamin, ke depan rumah, salah tak itu Quran? Tak rujuk, sayap tarikon, jangan berpisah. Ya. Nabi yang kata, Quran yang kita ada banyak ni, dia akan berpisah. Dia takkan rujuk. Perempuan Islam yang lari kat padang tegas bapindi dia rujuk. Aku ni lari kat padang, ni orang tonton saya ni salah tak Quran ni. Saya tarikon, dia akan berpisah. Dia tak akan rujuk. Itu halnya salah amal akhirat bahaya. Akhirat bahaya. Salah baca tak apa, kurang bahaya. Jangan salah amal, bahaya akhirat. Nah, ya, tambah-tambah pula kalau salah baca banyak yang tegur. Kita boleh terima. Tapi kalau salah amal ditegur, melenting. Aku cakap dengar tadi. Ya, kalau salah baca Bismillahirrahmanirrahim. Bukan him nama anu mimad him. Bukan him. Iya ke? Terima dia. Dia kata tegur pembayangnya di hadapan selamat pengantin baru. Oh, kita Islam kan bu, Quran salah tu. Kau siapa? Kubur masing-masing. Jangan jaga tepikan orang. Tengok tu. Tegur melantik sebab tu ramai orang tak tegur pasal bahaya sensitif. Orang tak suka. Salah baca tak terima.
salah baris saja attabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Salah tuh bacanya baca ittabi'u, terima dia. Tapi kalau salah amal, ya, lagi datang terus mencari amal-amal akidah Quran untuk Mekah ini agar sadaqallah nanti kita baca itu untuk dengannya kita amalkan. Mudah-mudahan akan nanti soalan kubur, marrabbuka tauhid, wa nabiyuka tauhid, wa imamuka tauhid. Mudah-mudahan kita akan lulus penentu alam akhiratnya nanti bertambah mudah kata Rasul. Ya, lanjut yang kita bincangkan ini surah Imran itu tadi ya. Apa? 54. Surah 54 ya. Surah 54 tentang percaya kepada hari kiamat ya, hari kebangkitan lah ya. Memang lah ya, kotak kiamat Allah tak adil. Kalau kita dah mati tak bangun semula kiamat tu bangun semula. Allah tak adil. Ya. Waktu kita kiamat akan berlaku pasti pasal Allah sebab adil. Tak adil macam mana ya Ustaz? Iyalah kalau dah mati habis gitu saja macam ayam mati, ya tak adil. Ada ni macam-macam ragam, ada yang pakat basah, ada yang kecil, ada yang sapu sampah, cuci longkang, ada yang jadi pegawai, ada yang jadi sultan, jadi agung, tak pernah gambar tajak semua hidup, tak pernah susah langsung semua hidup. Ada yang kaya, ada miskin, ada yang handsome, ada yang tidak, ada yang cacat, ada yang tidak. Kalau tak bangun semula, tak adil lah. Nah, untuk bangun semula bersifat adil. 4 kali kita hidup, 2 kali hidup, 2 kali mati. Mati pertama sudah kita lalui, insya-Allah. Allah kita datang, asalnya roh kita dulu. Nah, kita sekarang masuk alam yang kedua, hidup yang pertama, alam fana namanya. Ya, tamat dari sini kita akan pindah alam barzah, mati kali kedua. Kemudian hidup kali kedua lepas kiamat. Nah, hidup 2 kali, mati 2 kali. Ini penentu alam ini, alam hidup yang pertama ini penentu. Kalau celaka sa'idun au ba'idun, celaka atau bagi akhirat besok, ini penentunya. Ad-dunya mazra'ikatul akhirah, dunia peladangan untuk bawa hasil tanaman ke negara akhirat. Nah, dunia tak bayar apa-apa oleh Allah, sembahyang tak dapat apa-apa, zakat tak dapat apa-apa, puasa tak dapat apa-apa, ngaji tak dapat apa, ustaz yang ajar dapat. Yang ngaji tak dapat apa-apa, yang utang aja dapat lah, balik masuk. Ya. Haji tak dapat apa-apa, rayu-rayu tak dapat apa-apa. Nanti aku nyuruh bayar akhirat saya. Ya yakinlah masih hidup nanti. Wa may ya'mal misqal dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqal dzarratin syarran yarah. Akan kita ambil kutip kita sebab amalan baik sebesar zarah ataupun amal jahat sebesar zarah. Kullu imri'in bima kasabat rahim. Dia akan terikat dengan apa yang kita tanamkan. Inilah ya juga biasanya kiamat. Ayat Quran, ayat-ayat dan hadis-hadis hari kiamat. Yang pertama firman Allah, wa yaumal qiyamati yuraduna ila asadil azab 85. Dan pada hari kiamat mereka dikembalikan kepada siksa yang amat berat. Kenapa kok gitu? Pasal hidup kat dunia ayat sebelumnya, abatu minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Ama jazama dzalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yaumal qiyamah yuraduna ila asadil azab. Kenapa dapat azab yang hebat orang Islam ni? Asalkan dunia beriman sebagai kitab. Apa tu minun nabi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Beriman sebagai kitab, bayang, puasa, zakat, haji, kitab sungguh-sungguh dia. Wa takfuruna bi ba'd, kubur sebagainya. Muamalah tak ikut kitab, munakahat tak ikut kitab, jenayah tak ikut kitab. Orang macam itu tu akhirat besok kembalinya yuraduna ila asadil azab. Akan beriman azab yang berdasar daripada bayang deh, bayang puasa, ya zakat, ya haji, tapi cuma itu yang diamalkan. Dan Quran tu satu ayat tak yakin dia kafir. Nah, pasal turun iman. Contoh gitu lah. Ya, sembahyang insya-Allah lah Yahudi gagal untuk itu Basten. Ya tak berjaya dulu sampai sekarang tak berjaya. Nah Basten maghrib 2 rakaat tak berjaya dulu sampai sekarang.
subuh 3 rakaat tak berjaya terus kita pegang teguh aturan. Imam salah sikit subhanallah, subhanallah. Imam masih yang teguh ke kelaku, teguh deh subhanallah, berani itu. Imam pun selalu teguh makmum, rapakan barisan, bukan barisan, selalu teguh. Tak jemu-jemu, makmum pun tak marah, tapi dia bilang lain. Kan? Beriman bagi kita. Al-Quran ayat sama. Tidak ada putusan. Tapi itu cuma jawabannya hebat. Inna fatah. Itu saja kan. Quran bukan untuk itu. Quran bukan untuk di lagu-lagu. Quran untuk panduan hidup. Untuk menentukan mana yang betul, mana yang salah kan gitu. Ya. Karena bersanding yang betul, bersanding yang salah. Rujuk pada Quran. Kalau kamu tak tahu, fafalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tak tahu, tanya dengan ustaz yang tahu, kan gitu. Jangan buat saja, tanya dulu. Nah gitu. Ustaz, aku nak bersanding macam saatnya ustaz. Tunjukkan ke atas ramen, sana ke atas rumah, keluarga yang tengok. Nah gitu. Jangan tonton kat laman sana tuh. Orang semua tengok, nanti diumpat. Anu mat, tunang yang dulu awal, yang paling gemuk itu. Wangnya tinggi, gemuk. Kan dosa. Contoh gitu. Ada yang betul, ada yang salah. Nah berinai, cari yang betul, jangan yang salah. Kita pasal tak rujuk punya pasal lah tuh, ambil yang salah. Tengok sekarang. Kan salah. Kan salah. Itu bukan Islam punya, bukan. Kita berinya kat pelamin tuh, itu bukan Islam punya, bukan yang kita buat tuh, bukan. Yakinlah itu bukan Nabi itu bid'ah tuh. Beras di tabur bukan. Rujuk tak orang tak aja gitu. Syarat Quran diajak inai betul, pakai inai sunat, pakai 10 pakai, lepas Isya pakainya, lepas Isya dah pakai inai itu 10 panggilan anak kita mama. Datang sini bapak nak cakap dengan kau. Apa pak? Ni dulu diam sini. Tadi asal kau bapak dah ijab kabulkan dengan si Leman. Maknanya wajib bapak pada kau telepon gugur serta berata. Bapak tak wajib jaga kau lagi. Yang wajib Bang Leman. Pindah kat dia. Kalau dulu kau berdosa, bapak yang kena. Sekarang Bang Leman yang kena. Nah, justru itu pas ada pindah punya pasal. Sebab tu dulu pas rumah bapak ni bebas mau nak masuk. Sekarang tak boleh. Nama bapak tanya suami kau, bang kembali bapak ya bang, jangan, wajib jangan balik. Itu berinai dalam Islam, bukan itu bukan. Tak percaya orang cakap, tak percaya. Kalau percaya dia oh itu bohong. Iyalah. Itu Hindu punya, beras ditabur tu Hindu. Pasal beras yakin makan berhari-hari. Dibanding beras dia kasih bati pengantin tu takkan bercerai. Itu Hindu punya kepercayaan, bukan kita. Beras puji tabur tu, beras ditabur tabur dengan siapa? Pengantin tu lah. Kenapa? Supaya jangan bercerai. Pasal hari-hari makan beras, sebab tidak dengan darah daging. Balik dengan pengantin tak bercerai pengantin tu. Pahaman dia, bukan pahaman kita. Kita tak. Islam ada aja anak jangan cerai, rumah tangga akan jadi bahagia dengan orang yang beriman, istri jaga aurat, suami jaga sembahyang. InsyaAllah amal rumah tangga. Dulu orang Melayu Hindu. Orang Melayu dulu Hindu. Itu dah mulai ikut-ikut sekarang ada di Indonesia. Bukan itu bukan Islam punya. Ambil yang benar betul itu. Kalau kau balik bapak dengan suami kau, ya, suami kau beri salam, assalamualaikum yang, aku pun beri salam. Apa bisa salam ke Nur? Jawab suami kau dulu, salam bang, salam pak, gitu. Itu berinai dalam Islam yang diajar, bukan yang itu bukan Quran. Itu tak kata bid'ah pula, yang kata bid'ah usolli fadzuri bid'ah pula, dah golongan baru ni. Yang usolli bid'ah pula, marhaban bid'ah pula, yang tahlil bid'ah pula, yang itu tak bid'ah pula, itulah bid'ah yang Nabi tak buat, yang dolalah tu. Ini yang yang usolli baca bid'ah, talqin bid'ah, tahlil bid'ah. Tanah tahlil sudahlah, kita tahlil kan untuk makan peri kan.
anak bodoh. Semuanya beda. Contoh. Batu balik besok yuraduna ila asalin azab, kan azab daripada Allah. Pasal apa? Pasal beriman yang kita kufur sebagian. Ayat sebenarnya bunyi apa tuh minum nabi ba'dil kitab wa takfurun nabi ba'. Fama jazaa'u ma yaf'alu dzalika minkum semua itu illa khizyun fil hayati dunya wa yaumal qiyamah yuraduna ila asadil azab. Terus dengan ayat itu. Ayat 1 Baqarah kan ya. Ayat 85 sana. Itu yang pertama dalam berlakunya hari kiamat. Yang kedua wala yukalimullah wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah Abi Imran ayat 77 dan Allah tidak berkata-kata dengan mereka dan tidak melihat kepada mereka di hari kiamat. Pasal apa? Cuma tak makan Quran sebagiannya. Tak layan kita langsung. Allah pada akhirat besok ya nikmat yang paling besar tengok wajah Allah. Tak dapat pula Allah. Ya, takut juga dia, takut. Kalau masuk neraka lah ya Allah, macam mana lah ya. Takut juga tak ya. Biar susah kat dunia ikut Islam tak. Susah tak apa kat dunia. Ya, saya tulis santai Indonesia pun dinyanyikan satu lagu susah kat dunia tak apa. Tajuknya itu. Lagu Indonesia dari lawan kelab motor kami lah buat testing di Rapi. Saya motor scramble naik atas bukit tu. Tes macam mana, nak kona macam mana. Training kat Indonesia kat Bangkalan dan di Surabaya sana. Kat Merapi lah, Gunung Merapi lah. Kita main motor kat sana, coba motor kat sana. Ada malam saya pergi pesantren, nyanyikan bilang, saya pesantren nyanyi. Miskin tak apa yang penting ada iman. Lagunya kemiskinan yang melanda itu bagiku bukan masalah. Kata lagu. Miskin-miskin semua yang ngaji itu, kat pesantren tu Allah kasihannya. Kita bagi hadiah RM5, wah bunga sukunya dia, bosnya. Tapi dia gembira sama. Kemiskinan yang melanda itu bagiku bukan masalah. Kata dia, nyanyikan. Asal saja beriman takwa di akhirat akan bahagia. Daripada kaya raya tak punya iman di dada, bahagia hanya sementara, di akhirat nanti celaka. Dah. Orang berkafe itu kaya-kaya kat dunia banglo-banglo, nak apa sementara ya. Kaya baca Quran tak ajak kita di dunia sangat. Walal akhiratu khairu wa abqa. Dunia kaya sementara aja. Dapat kita nak kaya pun umur kita daripada 25 tahun sampai 50 tahun. Itu okey lah kita. Dan lebih tu. Sekarang antum umur 73 tahun macam saya lah, 72 tahun. Saya muda lagi okey. Boleh lagi. Besok 80 tahun lah. 80 tahun umur kita tu ada duit 10 juta kat bank. Apa duit tu? Bayar dari dulu macam tu nak bos. 10 juta dah apa duit tu? Gila. Nak kahwin dua? Bila? Kalau sampai nak duduk macam dia sahabat kita tu, ada 10 juta duit, apa duit tu? Dalam buku tu sajalah. Tapi tu naik kan. Sekarang okey lagi lah. Saya okey lagi, buat 72 okey lagi lah. Nak enjoy masih lagi boleh lagi lah. Naik motor besar masih okey lagi, masih boleh lagi lah. Tapi setelah 80 tahun tak tahu lagi lah. Ya tak, contohnya gitu. Misal kata gitu. Sementara saja kaya tu. Akhirat pula susah. Besok orang kaya tu cek satu sen dari mana ke mana dia beritahu, alah lagi susah. Kita alhamdulillah dapat hidayah pada orang susah tapi boleh sembahyang kat masjid, alhamdulillah. Pangkat tak besar sangat boleh berjamaah kat masjid, okey lah. Imam tu pangkat tak besar sangat jadi boleh imam kat surau ni, cuma pangkat besar jadi imam. Oh lah. Ada bila pencet tak ada lah. Kita alhamdulillah lah ya. Allah berikan kita ni datang ke majlis ilmu ni, alhamdulillah. Terima kasih pada Allah tadi untuk berkenan akhirat. 1000 rakaat ni Allah kasih. Walaupun tak pandai duduk dengan ceramah, sembahyang pun untuk kifayah saja, ngaji pun untuk ain. Hukumnya tu.
Allah pilih kita. Kata guru saya kat pesantren kat madrasah dulu, pelajar-pelajar semua pasal madrasah dia pelajar. Kalau sekolah agama pergi anak murid. Kalau madrasah dia pelajar, pelajar-pelajar semua. Kalau kita bakal kenduri kahwin, Pak Imam bakal kenduri jamuan. Jiran sebelah tak dipanggil datang. Tak dipanggil itu satu kehinaan ke satu kemuliaan bagi dia. Coba jawab anak murid, anak pelajar-pelajar jawab. Coba. Pak Imam bawa jamuan makan. Jiran sebelah tak dijemput datang untuk makan bersama. Tak jemput itu satu kemuliaan ke satu kehinaan. Satu kehinaan. Begitu juga ini. Yang jauh-jauh naik motor, dekat naik motor kecil sampai jauh-jauh sana. Yang dekat tak sampai. Satu kehinaan bagi dia. Allah hina dia sebenarnya. Dia tak perasan dia. Kata guru saya dulu. Orang jawab tak datang surau tak apa. Yang dekat-dekat. Kita alhamdulillah walaupun jauh dia naik motor pergi naik basikal. Kalau boleh jangan terus, jangan pernah menyanyi jangan jadinya. Gitu, gitu banyak apa? Pulas tutup. Kalau dekat-dekat jalan pun jangan terus. Terus tan balik. Banyak apa? Tapak duduk akan. Apa bulan Zulhijjah ni, balik ganda banyak. Kalah Ramadan kan. Beramal bulan Zulhijjah 10 pertama ni, pahalanya kalahnya Ramadan. Sebab tu ada puasa terus 10 hari, puasa kalau nak. Tapi kalau tak boleh pun tak payahlah. Ambillah Isnin, Khamis, Sabtu. Kalau boleh Isnin, Khamis, Jumaat, Sabtu. Yang cantik kita puasa. Hari Arafah, besok Arafah ni Sabtu, sana Arafah Minggu, hari Jumaat. Di Mekah yang tahun ni. Ya. Yang bawa haji, yang bawa dengan Islam tu, yang bawa haji dengan saya tu, nama-nama badan yang begitu. Ustaz, tahun ni orang Ustaz potong lah. Baju badal Ustaz, anu aku ajak akbar. Buku hari Jumaat ada ni. Kita ada Sabtu kok. Kenapa tak sama? Ya, kenapa falak dengan royah tak sama? Wallah. Biasa falak dengan royah takkan bercanggah, biasanya gitu. Tapi kali ini royah dengan falak bercanggah. Falak raya Selasa, royah hari Isnin. Kenapa silapnya? Biasa falak cakap kalau sekarang dia bilang gerhana bulan, royah confirm gerhana. Confirm. Kalau falak yang kata sekian hari bulan gerhana bulan, royahnya confirm akan gerhana. Royah ni bulan, falak ni kiraan. Kalau ada falak kata bulan ni sekian hari bulan akan berlana gerhana matahari lepas asar contohnya, betul akan gerhana betul raya. Falak tak pernah selisih. Tapi tahun ni salah. Kenapa tak tahu? Falak hari Selasa, royah hari Isnin. Mungkin nak uji kita ya, nak uji kita macam mana lah Muhammad ni kan ya, macam mana diraya cepat macam mana. Ya. Raya cepat orang tak komplain, kalau raya lambat orang komplain. Itu biasa gitulah. Pasal ibadah ni kalau pendek orang suka, kalau ibadah panjang tak suka. Macam imam tadi kan surah pendek, orang suka banyak amalkan. Kekal jadi imam seorang ni. Sehari. Kalau nak jadi imam terus surah pendek-pendek yang panjang-panjang. Memang puasa panjang yang pendek sebut yang pendek. Kalau nak uji kita ialah aku tak selamat dulu kata Pak Nazir, Ustaz besok raya Ustaz, berhentilah takbir. Jangan Ustaz tolong Pak Isak je lah. Selamat Pak Isak. Lepas Pak Isak bertemu belakang tadi. Mana dia semua tak ada. Balik cari ayam Ustaz. Cari ayam. Astagfirullahaladzim. Malam satu Syawal suruh takbir, bukan suruh cari ayam. Cari ayam pula, semua lari. Takbir langsung turun. Astagfirullahaladzim. Jadi raya Selasa hari Akbar pukul. Puasa lah besok kalau boleh. Khamis, Jumaat, Sabtu 3 hari puasa. Kalau boleh lah. Hari Ahad tak boleh, hari Tasrik, hari Haram. Lebih kalah Ramadan. Puasa bulan ni kan ya, ganda pahala tu berkali-kali ganda. Arafah puasa 1 hari, ya 2 tahun dosa hilang. Tengok tu punya hebat. Allah beritahu pada kita supaya ringan akhirat besok dosanya, berat timbangan amal akan pergi surga. Allah tak nak kita masuk neraka sebenarnya. Pasal neraka tu kita yang pilih. Allah dah bagi jalan dua jalan pilih kat mana suka tinggal. Apa sama ada yang petunjuk ataupun yang sebaliknya. Tunggal tu kau di jalan neraka ni surga tu pelang pun nak pilih mana. Allah bagi kuasa untuk kita pilih. Tapi itulah kata Nabi, ya, itu kata Allah itu Allah apa tadi? Yang kedua ya.
Yang ketiga ya benar. Ali Imran yang ketiga. Yang ketiga, la uqsimu biyaumil qiyamah. Ya, bermaksud aku bersumpah dengan hari kiamat. Yang keempat, mamata faqad qamat qiyamatu. Itu kata Nabi, barang siapa mati telah datanglah kiamatnya sendiri. Mati itu perpisahan antara alam fana dengan alam barzah. Mati saja kita akan pindah. Mati mesti akan mati, dia tak ada obat mati. Ya, jaga kesehatan macam-macam pun mati. Sebab itu kan Nabi kalau boleh tu santri irtani khamsan qabla khamsin. Sampai 5 datang saya sakit, lapang sempit, hidup mati. Udah kan datang untuk beribadah pada Allah. Ya kalau sakit besok. Tapi kalau boleh lah sebelum mati itu sakit dulu. Atau minta mati 2 tempat kalau boleh. Mati syahid dengan mati di Madinah kalau boleh. Itu untung lah mati itu. Dibenarkan minta mati 2. Pertama mati di Madinah, kedua mati syahid. Yang kedua tahu deh, yang lain sakit macam mana tadi minta mati. Tapi saja, ya Allah, aku sakit lama, ya Allah, kalau baik untuk aku senang ibadah padamu, kau panjangkan umur aku, ya Allah. Kalau panjangkan ibadah padamu, ya Allah, kau ambil aku, ya Allah. Berapi gitu, minta mati pada Allah. Dia tak boleh derek. Yang derek 2 lah. Di Madinah doa, karodah, minta mati ke sana. Apa ni? Berani. Aku yang ketemu haji pun tak minta. Tak minta. Minta rezeki murah dan lah, minta mati takut. Itulah ya. Sebenarnya dia pesan kalau boleh sakit dulu 2 tahun, 3 tahun sakit lantai. Banyak istighfar, astagfirullahaladzim. 1 dosa keluar, 1 pahala masuk. Kalau 2 tahun istighfar pada Allah, astagfirullahaladzim. Tapi kalau tak latih tak boleh. Tengok orang sakit, dia banyak astagfirullahaladzim ke banyak itu yang banyak ke astagfirullahaladzim yang banyak. Yang banyak malaikat tulis malaikat tulis abang sakit sifar bang, jangan gereng-gereng bang, jangan merong macam itu bang, tak bagus bang, istighfar bang. Allah sayang dengan abang tuh, pas abang bujang tuh sakit, aku cium dengan abang ke pantai Morim dulu, pas tuh sakit, kita masih bertunang pada cium saya, katanya haram-haram kata mah gasak juga ada, sekarang pun kopinya bisa kopinya juga. Apa kan jahat masa bujang, kan sakit dia patuh sabar bang, sabar. Aku jaga abang sabar atau bang, kalau tak sabar juga cerai padan muka abang. Itu bu, gitu, warning dia sikit. Kalau aku tak sabar abang nanti, aku bayar sekolah ini salah abang tak kurung tuh bang. Abang ni apa lah, ucap pas aku jaga abang sabar nih bang. Napa kau zahir tak dapat, batin tak dapat, aku sabar jaga abang nih bang. Istighfar bang, jangan gitu, jangan gitu bang. Boleh, kotak melaning, kotak merasa boleh lah. Bisa gitu. Terima kasih yang bertemu abang. Gitu sepadanya alat mulia namanya. Tidak, kau tak merasa sakit boleh cakap, cuba sakitnya abang. Wah, mula. Ya sudah mampu lah bang sana. Sudahlah bang sana. Aku teguh baik-baik bang, marah saya berlantah lah bang. Abang masuk neraka ibu tak ikut, jangan bimbang. Suami masuk neraka ibu tak ikut. Tapi kalau ibu yang masuk suami ikut, itu yang susah. Imam dekat muka dunia, kalau si masuk neraka ikut dia. Aku yang ngajar ni pun, kalau si masuk neraka ikut aku. Sebab tu kan aku tak ngajar, pasal jaga si aku dah sembahyang kat rumah. Ini hari anakku balik, okey lah. Boleh jaga si aku yang sakit tu, kau tak boleh. Saya banyak berhenti subuh dengan maghrib, banyak berhenti kelas. Kamu dulu saya berhenti. Waktu 4 atau panjang saya berhenti. Banyak yang jauh tak sampai. Ini jauh dekat, setengah jam boleh sampai. Kalau 6.30 saya mandikan dia, pukul 7 saya berangkat. Boleh, yang jauh-jauh tak boleh. Berhenti lah. Nak jaga dia sembahyang je. Dia sakit. Kalau masuk neraka dulu, saya ngajar dia masuk neraka juga. Susah juga saya ni. Tidak, takut juga tau. Jaga dia lah. Kata dia sakit. Ya. Sabarlah kadang-kadang. Kadang mulakan sembahyang pun 1 jam dekat. Dah sembahyang siap berak. Belum siap lagi berak. Telekong dah buka balik. Nak mandikan balik, basuh telekong balik. Sabar. Ujian Allah pada saya kan.
Ya aku saya juga ni, kau sabar lah yang sakit tu yang abang jaga pun sabar. Ya, tak, abang tak kahwin lagi tak ada, tapi sayang aku. Tapi kau nak kahwin boleh ya, nak kahwin boleh. Mahkamah pernahkan saya. Aku nak kahwin lagi sengaja, tak kamu member saya kan. Masa boleh kahwin? Kalau nak. Bukan tak berani, berani. Tapi itulah. Kesian pula tengok dia. Pasal dia sakit apa nak kahwin lagi pula, rasanya dia kata sampai hati. Bersama-sama berapa tahun bersama susah senang. Aku belajar di Jebak Kuih, untuk sampai saya belajar. Saya belajar tu masuk universiti atau Pucawan Awang tu dia yang cari kuih, yang belajar kuih, jual karipap, jual pau, datang kedai-kedai sampai saya makan sampai saya belajar. Dia yang support saya belajar. Dah senang sikit, rasanya macam tak sampai hati lah. Tapi hati nak juga itu. Laki tu macam mana pun nak kahwin dulu, tanah dia gila. Doktor yang cakap kalau laki tak nak kahwin dulu dia gila, dia baik maaf, nak tak? Nak ya. Ni tak begitu ni. Nak ya. Kau tanah dia gila. Itu dia kata Nabi, man mata pakar kiamat tu. Kaumat kiamat tu. Siapa yang mati dalam datanglah kiamat sendiri. Sabda Nabi Ta'ala la tazulu qadama ibni Adam yaumal qiyamah min inda rabbi hatta yus'ala an arba taisal. Ayat yang pertama. Empat kali tanya oleh Allah. Yang pertama umrihi bima abna. Yang kedua wa an sababihi bima ablad. Yang ketiga wa an malihi man aina iktasabah. Yang keempat wa mimka mimma anfaqahu ma maza abina bima an alim. Ya, tidak berpindah dua tapak kaki anak Adam berdiri di hari kiamat di hadapan Tuhannya sehingga ditanya dari hal empat perkara. Ya, ke sana. Kata yus'ala anaba isol. Pertama tanya dari hal umurnya kemana dihabiskan. Sebab tu kalau muda terpaut dengan masjid, dapat dengan aras. Besok akhirat di antara nama aras tu orang yang muda hati terpaut dengan masjid, tak enjoy dia, ingat susah ada bawa muda macam tu. Boleh kita muda tu, dia lah masih muda kan, dah tua pun masih enjoy. Saya pun dah tua enjoy lagi ya. Tapi macam jangan lupa lah ya, tak salah enjoy, tak salah. Naik motor besar pun tak salah ya. Tak salah. Cuma jangan tak sembahyang sudah. Sembahyang motor besar. Kalau mati pun syahid motor besar. Mati pun tak sakit betul besar. Pasal accident dia syahid. Pasal kalau jatuh pindah halam kompong. 18 kalau lari jatuh kompong pindah halam. Mati tak rasa sakit, syahid. Tengok tu. Beli motor besar semua dah tua-tua ni kan. Mati syahid. Ikut kelab saya, ABCM Club. Jakim punya anda, punya Abizan, imam semua. Bukan bahayakan diri. Jangan jalan dia angkat tangan dah. Itu step by step. Kalau mati juga jatuh. Tak salah. 18 tak laju dah. Tak laju. Yang laju sangat lah 18 okey lah, tak laju sangat. Macam motor dia 18 tak laju biasa. Dua-dua aku laju. Saya dah test dah kat highway. Kalau mau sampai tak putus jalan raya tu, boleh saya laju. Kalau masih pipip, masih laju. Kalau yang putih yang putus tu sambung, tu laju. Tengok meter 210, baru laju. Kalau mati pindah dalam tu. Tapi sekali-sekali lah tak selalu lah. Saya pernah tem motor saya itu nak lajuan di berapa? Kat highway di Karak yang lajuan, 21. Sangat 21 ni. Meternya 22, 1. Mantap putus, laju, panjang sih. Kalau mati, jatuh kompom pindah alam, mati syahid. Tapi kena sebayangkan lah, saya sekubur lepas. Bisa, tak salah pun. Benda tu bahaya macam mana Pak? Bukan bahaya. Bahaya. Racing tu banyak memang bahaya. Mana training tu? Orang racing tu melaju, racing tu, tapi jatuh tak mati. Dia ada cara dia kan, macam ni dia belajar. Saya jatuh, banyak yang mati. Dia dapat cara. Tak. Tak ajar. Saya memang minat motor daripada bujang dulu. Saya berhenti motor pasal kawan saya mati, accident depan saya. Depan saya mati tu, depan saya. Dia pakai Suzuki 2000, saya pergi orang Yamaha. Lalu dia berniaga, pergi salam kerja kami motor. Kawan saya mati kat depan saya masuk lori ni.
Topinya beli dengan saya, topi soi, arai, bel. Saya jual itu terkenal tuh. Asalnya Adidas Tobacco. Asalnya Levi's beli, Levi's. Kali pegang yang bulat tuh. Oh. Itu aja memang pujaan gadis-gadis. Ya. Terus saya beli Enduro main KTM tuh, main komputer sum. Saya suka yang terbang sum. Kalau KTM itu rumbo tuh saya yang depan, aku tuh. Datuk boleh betul tuh. Kono sum terbang. Wah, saya suka tuh. Enduro Yamaha. Sedap. Hobi kan hobi. Ya tak boleh hilang hobi. Tapi tak dosa lah. Dah tua-tua ni main lagi, tak sering dia tak hobi tak hilang. Tak salah rasa tak dosa sudah. Macam ni masih muda lagi, okey lah. Dah tua. Yes, 72 tahun umur saya kan. Tapi hatinya lain, hati dulu. Macam mana? Tak. Coba tengok nonton kat TV tu, kalau bentuk cross, saya nonton depan kat TV tu. Saya suka. Terbang tu, sum. Saya berlagak, motor ni jatuh, confirm jatuh. Ada steering tu, masa dia pegang tu, masa kau naik tu, steering kau nak sikit, jatuh, betul tak tu? Betul jatuh, motor tu, confirm. Aku boleh tahu. Naik, sum, motor dia jatuh, betul, prum jatuh. Betul tu. Dia gaya dia, terbang tu, ITM tu, sum. Jangan sampai kena kul. Contohnya lah ya. Tapi taklah salah, cuma mungkin tak ada pahala. Haruslah hukumnya ya, taklah wajib, taklah sunat. Itulah tanya umurnya ke mana ya, dari hal masa mudanya ke mana digunakan, dari hartanya dari mana diperoleh dan ke mana dibelanjakan. Susahlah makin kaya kat dunia, akhirat besok lah menyesal dia. Kenapa lah aku kaya kat dunia? Kalau miskin tak senang. Tengok nabi-nabi yang miskin, pergi surga dulu. Nabi Sulaiman kaya dengan Bilal, tak pergi surga dulu. Bilal pergi surga, Nabi Bilal bukan Nabi, Sulaiman Nabi. Sulaiman kemudian pergi surga, Bilal dulu. Abdurrahman bin Auf kaya, Osman bin Affan kaya dengan Bilal, tak pergi surga dulu. Bilal pergi surga dulu. Pasal miskin senang akhirat besok. Pasal tak banyak hisap. Macam kita pergi Mekah, balik belanja banyak, kaya apa kalah pun. Kita dicek sana cek sini ya. Yang macam saya petugas jalan dulu aja, tak bawa barang, tenang. Ya tak? Aku petugas tu pengaji, padahal tak ada apa-apa pun. Kadang orang belikan jubah saya lah, bawa itu aja. Balik pun Ustaz, jalan aja, tak apa cek. Yang bab 40 bahasa besar tu, dicek satu-satu, walah susah. Begitu juga akhirat. Ya tak? Tak payah shopping kat Mekah, shopping kat sini, Maidin pun dah banyak. Alah. Tak kata kalau ada sembahyang sajadah Mekah dekat Sajadah Maidin tak sama-sama lah. Tak ada beza apa-apa yang buat China juga. Tapi sanggup pasal berkat kat sana tu lah. Orang shopping kat Madinah tu, Allah ya Allah, berjuta-juta tak mengaji keluar duit untuk shopping ni. Beli tasbih, beli sajadah, Maidin pun banyak. Saya dapat satu Datuk Osman Ibrahim, satu Zain Abidin berhaji dengan saya. Bapak dia meninggal, dia kata saya, Ustaz, aku nak Ustaz bawa bapak saya. Dia ajak saya pergi haji. Tapi Ustaz pergi tahun ni Ustaz bawa haji saya. Berapa Ustaz tak haji buat dah? Dah bagi 2,500 sudah tu. Bagi besok habis cek saya. Cek. Berapa? 10,000 dengan Datuk. Tu. Ini 1,000 ke 10,000 tu atau bayar salah baca ke? Saya bayar. Kakak memang saya minta saya tambah tu Ustaz. Saya tambah Ustaz. Tambah 10,000 saya Ustaz 10,000. Tapi Ustaz buat. Aku tak nak buat. Kata Datuk tu lah. Kak Pulang Jaya sana saya buat. Datuk mak bapak dia meninggal. Dan Abidin bin Husin orang tu, orang kaya lah memang tu. Aku duduk dalam sofanya tergenang, lembut sofanya. Kamera tak keluar tai, kencangin tangga. Kaya orang tu. Dia bagi satu tambang, pergi haji 10,000, tambang 10,000. Aku bagi 10,000 untuk tambang Ustaz. Bukan kenapa? Tu Ustaz dah tambang pergi haji lain hal. Ni aku nak pergi Ustaz. 10,000 nak buat lah. Banyak beli sajadah yang cantik. Ya. 125 rial. Kat Madinah untuk dia je buat badal haji tu. Saya kasih Syed. Balik tu, matok ni besok. Asal dah balik Ustaz? Dah balik dah. Atau dah balik dah? Dah lama tak? Saya 2 bulan tu kat sana tu. Saya jumpa Ustaz. Apa ni Ustaz? Ada dia oleh-oleh tu, pada haji tu bapak ni, sijanya ni punya oleh-oleh samtam ni saya dah 1 tong. Sekadar 2 bulan nak beli Maidin. Ya. RM35. Kak Maidin. Harga tu sejarah ni habis. 130 lebih kat sana.
Kak Madinah digantung 135 rial. Sekarang 1 rial 80 ringgit. Jadi gitu, tanpa sering 1 rial 80 rial dia. Oh ilah Kak Madinah 30 lebih aja. Kalau malunya mereka jatuh. Nah, tapi apa nak? Sini banyak korma ajwa ada, korma rasul ada, tapi shopping ke sana pun dah boleh, ya dah. Tapi berkat ke Madinah tu, menabi ke sana tu, oh orang shopping, ya Allah. Sanggup dibayar timbang 1 kilo 20 rial, sanggup bayar, tapi orang shopping. Sampai ada jenis tabak kedai namanya, tengok tu. Bukan tabak haji, tabak kedai ada, untuk shopping, bayangkan dah. Tabak kedai namanya. Kedai ada shopping orang itu berbuka tengok berkat berkat itu katakan kata banyak tu susahkan kita. Kemudian yang kedua arti percaya di kiamat, yaitu wajib percaya bahwa Allah akan membinasakan dan menghancurkan alam semesta ini dan manusia akan dibagikan semula untuk menerima balasan sama amalan baik-baik atau amalan yang jahat-jahat. Amal yang baik hilang dengan riya, amal jahat hilang dengan taubat. Tapi nak hilang taubat dengan hilang riya lebih mudah. Hilang pahala lebih mudah berbanding. Dapat pahala senang. Aku besok nak korban dah tak jadi, pahala dah dapat dah. Besok aku nak puasa ada Arafah tak jadi puasa, dapat pahala dah, senang. Tapi nak hilang tu mudah. Dosa nak dapat payah, mencuri tak dosa lagi, tunggu panjang dipulangkan atau tidak. Tak pulang satu dosa dibuat. Tapi nak hilang dosa kena taubat. Taubat pula rukun taubat 3 kerana menyesal. Menyesal dengan sembahyang, ya, janji pada Allah tak nak ulang lagi. Yang jadi qada, itu rukun taubat. Kalau taubat punya sembahyang cuma tak qada pun tak hilang juga dosanya. Hanya kena qada sembahyang. Atau mudahlah qada senang, menyesal payah. Masa-masa kerja hati. Ya, kerja hati yang payah. Tapi kalau qada sembahyang boleh. Ya, tak salah pun qada tak masalah. Qada seminggu tak ada waktu kan siapa lagi boleh buat kan. Qada boleh, tapi nak menyesal tu yang payah. Janji tak ulang boleh, tapi menyesal tu yang payah. Itu pula rukun taubat. Kalau sembahyang ni pahala senang hilang, riya pun hilang, pahala sah di sembahyang tapi hilang pahala. Kita nak jaga hati ni payah sembahyang, tapi dah imam nak jaga hati, makmum senang. Makmum senang. Kalau imam ni kadang di masjid okeylah, okey. Senang imam tu lah. Kalau jadi imam tu panjang-panjang lagunya pun taranumnya cuy. Pertama apa Fatihah lagu lain, kedua Fatihah lagu lain, kan riya namanya. Ya, sembah Allah tak perlu berlagu-lagu, tak perlu. Allah pun tak suka. Ya, lagu biasa baca imam tadi, okeylah. Tak lagu-lagu sangatlah ya. Tapi janganlah sumbang sangat. Sederhana lah, jangan lagu sangat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak payah. Biasa saja. Ya, takut-takut nanti Fatihah pertama lagu hijaz, kedua lagu ras, takut-takut. Hati kita ni manusia kan, biar riya pada ya, allazina hum yura'un. Dan sembahyang diri, riya hilang pahala pula. Senang dapat pahala tapi tak nak hilang katumu. Dah sikit satu baca jelas ni ya. Dah bunyi tu sikit lagi. Nama-nama hari kiamat. Yang pertama kita baca, kedua sama datang dia. Percaya pada kiamat iaitu ada satu daripada rukun iman. Yang pertama nama-nama hari kiamat, habis satu ya. Hari pembalasan yang pertama tu ya. Kita yang akan kita hadapi ada mempunyai nama yang banyak selain daripada yaumul qiyamah, hari kiamat, antaranya dipanggil yaumul hasrat, hari-hari penyesalan. Itu pula banyaklah yaumul ba'ats, yaumul qiyamah, yaumul hisab, yaumul taghabun, banyak nama kiamat tu. Di antaranya yaumul hasrat, hari-hari penyesalan. Siapa kiamat yang paling menyesal besok? Yang paling menyesal sangat akhirat besok, lahir ke dunia agama Islam, bapaknya Islam, maknya Islam, dia keluar agama. Allah, inilah manusia yang paling menyesal. Bodohnya aku, ya Allah, aku dah elok-elok dapat Islam dulu. Aku pula kahwin dengan India, masuk Hindu, bodohnya aku. Aku kahwin orang putih, masuk Kristen pula aku, bodohnya aku. Paling menyesal. Masuk neraka abadah untuk selama-lamanya. Ada harapan pergi surga. Kalau sembahyang tak sembahyang saja masuk neraka sementara saja.
yakinnya pergi surga. Tapi kalau murtad, dia cukup menyesal akhirat. Aku masuk agama lain pula lah, elo-elo. Tapi sekarang pula gitu pula yang kita banyak cakap agama sama saja, sama. Tambah satu keluarga lagi payah kita. Sekarang tak boleh cakap agama Islam saja betul, tak boleh cakap. Kalau cakap salah, sama nama-nama masuk penjara. Sekarang ni tak boleh. Tak boleh cakap Islam agama yang betul, yang lain salah. Tak boleh. Tak boleh. Satu keluarga tak boleh. Inna din yang indah Islam akan hilang. Agama siapa Islam tak akan yang pakai lagi. Tengok tu. Cakap saja agama sama saja. Tak suruh buat jahat. Itu okey. Hancurlah kita. Ya tak. Satu keluarga macam mana? Sebab tu risiko dia. Indonesia tu. Tengok teruk lah. Menendapnya, ustaznya, ramah. Contohnya. Alah, gue semandai. Tengok lah. Rosaklah kita. Kita pula ikut dia. Dia tak ingin ikut kita langsung. Ada orang yang dia kahwin pakai keris. Satu keluarga, boleh? Tidak. Pakai tanjak ada. Kita pakai tanjak hebat, semangat perang, 8 gaduh dengan nyamuk gaduh. Alamak. Pakai tanjak gaduh dengan nyamuk. Alah gaduh. Anak muda pakai tanjak banyak sekarang tu. Pesen tanjak macam lain, harganya tu tak sama. Lawan dengan siapa? Nama nyamuk. Malunya. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang sembahyang banyak tapi salah. Allah, menyesalnya akhirat. Kenapa aku tak nak ngaji dulu? Pak Surah di pengajian bahas sembahyang aku tak ikut sembahyang aja. Aku baca kitab fadilahnya saja, tak baca ilmu sembahyangnya. Allah, suruh bini aku. Yahudi pandai pula. Kamu jangan baca kitab fadilah untuk ilmu, jangan. Fadilah belakang sembahyang boleh kau baca, tapi jangan untuk ilmu. Pasal untuk ilmu ni bahaya. Ilmu betul nanti bahaya. Tengok tu. Sebab tu banyak kita baca kitab fadilah solat, dibaca tak salah untuk galakan. Tapi kalau salah sembahyang, menyesal ya. Duduknya aku kenapa aku tak ngaji? Surah tu ada ngaji pergi aja pun bahaya pun apa tu ada makan. Ada mana ada? Ada, tengok tu. Lepas ngaji ada makan, aku tak datang. Bodohnya aku. Lepas sembahyang aku balik, mentang-mentang bukan geng aku. La ilaha illallah. Menyesal ya saudara. Nabi Ustaz amalun qalilun fi ilmin. Amal sikit tapi ada ilmu. Khairun. Bagus. Jangan amal banyak tapi tak ada ilmu, nanti jahil. Salah sembahyang tak tahu, rukun sembahyang tak tahu. Salah Fatihah tak tahu. Salah wudu dia tak tahu. Kan tak sah. Bisarah itu susah. Salah khusus dalam solat dia tahu. Ya, salah takbir pun tak tahu. Kita benar belajar pun tak pandai juga. Ada khatam kitab tu. Saya tanya satu, berapa syarat takbir? Takbir berapa syaratnya? Kan takbir. Aku khatam kita lah. Daripada surah kontainer dulu saya ingat ngaji kita. Tahu surah kontainer apa itu? Apa ni? Surah kontainer dulu. Kabin. Saya ngaji berapa tahun aku ngaji sini ya. Dah khatam banyak kitab, tapi tak pandai juga. Ya tak apa kalau ngaji kan. Dulu saya pernah ngaji kan kakak surah tu macam kontainer punya apa tu. Sana ya. Dia pindah sini kan. Dengan jasa kitab jaga hasil. 10 tahun ada ya? Ada 10 tahun dah. Tapi sebulan sekali kan ya dipantau. Tak sampai betul. Ada betul. Boleh sampai ya. 5 tahun ya 5 tahun. Ada 5 tahun ya. Kopi pun dah 2 tahun. Kopi dah 2 tahun. Lebih lah 10 tahun. Kontina tu saya kabin tu saya ngajak. Syarat-syarat Fatihah, syarat-syarat takbir, syarat-syarat wudu, syarat sah wudu. Bincang tu kan, semuanya lupa. Tak apalah, besok ulang balik kitab. Ya, itu yang pertama hari penyesalan. Ya, sembahyang banyak tapi salah pula. Ya, yang kedua langsung tak sembahyang pula. Allah, lagi dia menyesal. Allah, ya kenapa lakukan dunia dulu kata Nabi, ya tak gunakan pertanyaan untuk beribadah kepada Allah, mati pula kat sini lah macam mana ya. Takut juga tu ya. Saya cakap pun takut juga ya. Kalau mati bisa masuk neraka macam mana kita ya. Ya Allah, azabnya tu macam mana. Marrobuka, aku tak tahu dipukul dengan malaikat dengan besi. Allah macam mana sakitnya.
Allah. Yang kedua sama datang di insyaallah ya. Nama-nama kiamat al-hisab yang akan datang. Banyak nama-nama akan datang. Ada masalah apa tu? Kita akhiri. Sebelum kalimat ini cepatlah pada malam ini. Untuk kita farah dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.